ini namanya khas. Ayo Sabani khabar dari khas Agnia. Sabani. Kita makan itu ini khas. Lah sahur. Ayo ayo. نعم جندوة خاص البلد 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 خم تعال تعال تمام دي عموني ما سيما وبير دي اسمه خاص صح وبردو نعنا صح وغرغير تمام تمام ده بكام؟ banyak belanja kalian belanja jumlah ini dia yang suka jual sayur-sayur seperti apa begitu di sini. Ayo. Ada asap kan? Ada juga yang belanja sayur. Jangan itu asap orang lain. Ayo ada bikam. Allah dah, insya Allah. Insya Allah sayur daun dan daging. Ada anak-anak. Assalamualaikum. Tarki. Mari mau beli gargir. Gargir satu. Dua ya. Ini gargir. Ayo. Mana sawir? Sal. Dia ismi. Kusbara. Kusbara? Masih wadah? Fik. Fik? Wa nana atsamahum hum kalam insyaallah nana wa legambe legambe fi basa